Assalamualaikum dan selamat Hari Raya. Okey, so sekarang ni apa yang korang tengah tengok adalah Fake punya pembukaan kotak series ataupun kita panggil unboxing lah Okey, so depan korang sekarang ni adalah Dell Ultrasharp 34 Curve Monitor. Siapa yang biasa pakai Dell Ultrasharp adalah monitor yang spesifik untuk editing. Dia bukan gaming. Kalau gaming lebih kepada S series. Personally, I've been using Dell Ultrasharp ni dah dekat 6-7 years and so far Alhamdulillah tak ada masalah. Even sekarang ni I ada dua 24 inch and they are still doing good. Cuma that I nak upgrade sikit I punya monitor to make it slightly bigger. Ini adalah ratio 21/9 ataupun 3440 darab 1440 60Hz. Betul dia adalah 2K monitor, dia bukanlah 4K monitor. And today, sekarang ni kita akan buka terus apa yang ada kat dalam ni. Sekarang ni kita akan buka kotak dia. Okey, dia besar sikit. Dalam dia tu boleh nampak. Okey, kita adalah color calibration. So basically dia kata ni 99.9% factory calibration. Kita ada warranty card. Kita ada manual. Okey, ini adalah tapak dia. Tapak dia kita buka je lah terus ya. Okey. Dan tapak dia standard biasa. Cuma yang ni dia pakai besi lah. Tak boleh tu berat kan. So kita standard. And then kita ada batang dia pun sama standard. Okay, sama je, bezanya besar saiz. Okay, so kita ada 3.0 kabel, kita ada HDMI kabel. Okay, jom kita tengok. Okay, so sekarang ni kita buka. So this is the monitor. Okay, so monitor ni adalah size dia macam ini. So kalau kau nak tahu berapa besar 34 inch, kebanyakan orang ingatkan 34 inch adalah macam panjang dan lebar. Bukan. Bila korang beli monitor, perkiraan dia adalah melalui daripada sini sampai sini. Okey, ni adalah 34 inch. Ini. Okey. Belakang dia it's quite heavy.